سليم ولأزواجه أمهات المؤمنين ولأهل بيته وذرياته وأصحابه أجمعين وثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وعلمائنا وخصوصا إلى روح شيخ مصنف هذا الكتاب وأصوله وفروعه ومن ينتسب إليه أجمعين شيء لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك بالحكمة وافتح علينا من لدنك علما كما فتحت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق طه سيد الكونين وجد الحسنين أبي البطول والقاسم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني واحل قلبي بحق جدنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم رب يسر ولا تعسر wa tammim bil khair ya karim amma ba'd. Fa qala shaykhul muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa qala al asy'ari. Ini masuk nak menyata pendapat Imam Abul Hasan Asy'ari tentang wujud, tentang ada itu apa. Ini mesti ada itu usul Allah Ta'ala ada lagi. Nah, ini ke perkara yang usulul aqidah. Dia panggil furu'. Nah, furu' min apa? Satu cabang di dalam bahasa ilmu kalam. Ha, kata dia wa qala al asy'ari dan telah berkata oleh Imam Abu Hasan al asy'ari wa man tabi'ahu dan telah berkata juga oleh mereka yang mengikutlah ia manhu akan dia Imam Abu Hasan al asy'ari. Aduh. Ha, kata kan ni maka Imam Abu Hasan Asy'ari al-wujudu bermula ada itu ainul mawjudi ialah diri yang ada.
wujud-wujud ni ada-ada ni ialah kena kepada diri yang ada tu sendiri. Mana ada tu ialah diri zah tu kan? Ada tu ialah kena ke diri zah dah. Ada kita tu kena ke tubuh kita dah. Ada lembu tu kena ke diri lembu tu dah. Ada kipah tu kena ke diri kipah tu dah. Ada meja ni kena ke diri meja. Ada lah meja ada. Ada tu lah pun. Rojak kena ke meja ke tubuh dia dah. Kesak dia. Nah. Jadi dia sebut kata Allah, ada Allah, kena kesak Allah. Itu maksud kita. Al-wujudu inul maujudi, bermula ada itu ialah diri yang ada, diri zat tu dah. Ha, bukan yang asal yang rasa. Dah. Ha. Fa'ala hadza. tu dah. Fa'ala hadza. Ai fa in jaraina ala hadzal qawli. Ha, gitulah. Fa in jaraina ala hadzal qawli, maka jika kita menjalani di atas ini pendapat, kalau kita ikut pendapat ni, wujudullah ai fa wujudullah lah, takdifullah, takdifullah jawab bagi in hok kita takdir tadi. Nah, fa'ala ai fa in jaraina ala hadza, kalau kita tak takdir pun boleh. Kita buat gini, fa'ala hazal qawli ay fa wujudu ya'ainu zatihi ala hazal qawli, maka bermula ada Allah itu ialah ain diri zatnya zat Allah ala hazal qawli, di atas ini pendapat. Bila sedap ada sedap ada dan fa in jaraina ala hadza ay ala hadzal qawli, maka jika kita menjalani di atas pendapat ini, ini pendapat Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari, kata ada itu ialah diri zat yang ada tu, bukan yang lain daripada tu. Nah, bukan yang lain daripada zat. Ha, kalau kita menjalani di atas pendapat Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari ni, wujudullah bermula ada bagi Allah Ta'ala itu ainu zatihi, iyalah diri zatnya zat Allah. Diri zat Allah dah. Ada tu, ada Allah, zat Allah dah. Ada Allah tu, zat Allah dah. Oh, kalau gitu bukan sifat lah ada. Bukan. Zohir, orang panggil Ibarah. Zohir yang Ibarah, Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari, bermakna wujud bukan sifat. Wujud tu sah. Ya, kuat kocak tu. Nah, masuk bubik, masuk bubik. Mun anggap apa aham. Diri wujud tu ialah zat Allah Taala dah. Ini nak zat bukan sifat lah. Ha, okey. Kalau zahir ibarat lah. Lagi akhir dalil tu nanti dia bahas dah. Tu tengok. Wujudullahi bermula ada bagi Allah tu. Ainu zatihi, ialah ain diri, ain tu ana diri zatnya zat Allah. Ghairu zaidin, ghairu zaidin ni tafsir ni, tafsir bagi ainu zatihi tu apa makna diri zat. Dia panggil tafsir, tafsirun bihaz harf tafsiriyah, gitu dah. Tafsir dah kau panggil dipangkan harf tafsiriyah, mana ai tu tak ubah. Mati kata ai, ai itu nak tafsir. Apa makna ain zatihi? Diri zatnya Allah. Wujud Allah. Diri zat Allah tu dah. Ghairu zaidin. Ghairu zaidin alaihi. Bukan yang asing. Bukan yang lain. Bukan yang suku saka. Alaihi atasnya azza. Bukan yang lain pada zat. Ha, begitu ya. Ha, bukan hak asing, hak suku sekak, perkara hak lain. Itu makna ainu zat, diri zat. Bukan hak lain daripada zat. Itu lagu tu dah. Itu pendapat Imam Syafi'i. Ghairu zatin alaihi. Bukan yang asing, bukan yang suku sekak, bukan yang lain di atas.
atasnya di atas zak fil kharidi pada kharidi pada luar zin fil kharidi ay fil kharidi zihni begitu apa? Itu tak lain daripada tak lain daripada zak tu dah apa dah bukan yang lain susah zak pada luar daripada zin luar daripada fikiran akal. Nah, mana pada kenampakan mata kepala bukan? Bukan duk nampak eh. Khidi ada. Khidi ada. Ha. Ada lain tak berazza? Ada. Bila sebut kata ada khidi patut ada gelombang ke? Nah. Infrared merah ke? Tu ada khidi tu. Khidi lain. Tu ada khidi hok gelombang infrared. Gitu. Dah. Kalau kata khidi ada dekat kena ke tubuh khidi dah. Wujud fa wujudu khidir ain asadihi. Ainu jirmihi, ainu zatihi. Apa makna? Ghairu za'i ala jasadihi. Bukan hok lain daripada jasad dia. Fikri pada luar daripada akal mana pada kenampakan mata kepala okey benar nampak zat dia zaid khidir ada pak kena ke tubuh dia ada jadi kalau sebut kata ada Allah kena ke zat dia zat Allah Taala tak ada ada zat tu anak gitu tu imam bahasa syari tu wa wujudul hadisi ada wawujudu li hadisin ke wawujudul hadis ada lele tak ada lele ni tu kita ya semabu eh dia tak terang alih nampak macam li hadisin wawujudul hadisi ha gitu dah atau berkata wujudullahi atau situlah baru fa in jar ala hadzal qaul jika kita menjalani di atas pendapat Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari ini fa wujudul hadisi maka bermula ada makhluk ni ada yang baharu ni ada makhluk yang baharu ni ni ainu zatihi ialah diri zatnya nyo al hadis tu deh wujud bagi bagi yang baharu pun kena ke diri dia dah. Zat dia dah. Jasad dia dah. Tubuh dia dah. Boleh kita kata jasad, tubuh. Nah, kirim Allah Ta'ala tak boleh lah. Allah Ta'ala zat je lah boleh panggil. Itu lagu. Itu lah. Hah, kalau gitu. Wa'ala ta'ala. Wa'ala ta'ala. Wa'ala ta'ala. Dan di atas ini dapat juga dan jika kita menjalani di atas pendapat Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari ini juga la yazharu tidak zahir tidak nyata tidak jelas ai lana bagi kita tak jelas tu kita bagi ulama dia jelas belaka ana tidak lah itu ulama bahas. Jelah, tak jelah jadi kita ni tak jelah. La yazharu ailana, tidak nyata, tidak jelahlah bagi kita adul wujudi boleh membilangkan ada itu sifatan sebagai satu si sifat. Tak jelah. Kalau kita menjalani di atas pendapat Imam Abu Hasan Asy'ari, ada tu kena ke diri zat. Bukan yang lain daripada zat. Bukan yang asing daripada zat. Bukan yang suku sangkak daripada zat. Kalau kita menjalani di atas ini pendapat, bermakna ada tu tak nyata nak dikatakan sifat. Bukan sifat, lah ada zat. Ngezat-zat bukan sifat. Nah. Tapi dalil tu nanti lah. Nah, Imam Sanusi itu nak jawab inna fi addil wujud sifat ala kalamil asy'ari tasamuhanah tasamuh.
Itu sebagai orang panggil bermudah-mudah. Dasamu. Tapi tak apalah nanti. Jawab itu jawab salah satu daripada Imam Abu Hasan Asy'ariyah, Imam Sanusi jawab. Tapi kalau kira zahir kan, mudah. Bila kata ada tu diri zat, bukan yang lain daripada zat, bermakna ada tu bukan sifat. Ada tu ilah zat. Kalau jalan di atas pendapat ni, la yazharu adul wujudi sifatan. Tidak nyata bagi kita oleh membilangkan bagi ada itu ialah satu si, satu sifat. Pasal apa la yazharu lah? Pasal tidak nyata bagi kita tu ilah pada kata la yazharu. Li'annal wujudah. Kerana bahawa seada itu ainu zati ialah dizat dah. Ha. Dizat dah. Ada besar lah. Bukan yang lain besar. Ha. Wasifatu walhalu sifatu wawulhal. Padahal bermula sifat itu ainu zati lain daripada zat. Nampak tak? Sifat ni bukan zat. Lahiyahu lah. Baiklah. Sifat ni bukan zat. Walaupun dia tidak boleh bercerai tanggal daripada zat, tapi dia bukan zat. Dia lain daripada zat. Kenapa? Jadi pasal apa tidak nyata nak dibilangkan wujud tu sebagai satu sifat kalau kita ikut zahir ibarat Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Kerana ada wujud tu ialah diri zat. Wasifatu padahal sifat zat lain daripada zat, bukan zat. Sifat bukan zat. Sifat tu yang asing daripada zat, yang lain daripada zat. Walaupun dia tak boleh becek, tak boleh pisah daripada zat. La hiya huwa wa la hiya ghairuhu. Dia bukan zat tapi bukanlah dia bukan zat tapi dia tak boleh pisah daripada zat. Tapi dia bukan zat. Dia lain-lain daripada zat. Itu dah. Macam hitam lah. Rambut. Rambut tu zat. Hitam di rambut tu sifat. Bukan hitam tu rambut. Rambut tu hitam bukan. Kalau tiap-tiap rambut ialah hitam, tak ada lah orang panggil uban. Tak ada lah orang boleh warna dengan warna hinai. Nah, orang pasti dah hitam. Ada. Rambut ialah rambut. Hitam ialah hitam. Rambut ialah zat. Hitam ialah sifat. Sebab tu bukan tiap-tiap hitam ialah rambut. Pasal mikrofon ni pun hitam. Bukan rambut ni. Kalau tiap-tiap hitam rambut ni rambut. Bukan rambut. Ni mikrofon. Hitam yang ada mikrofon. Bukan yang lain yang ada mikrofon. Bukan BPC. Bukan hitam. Nah, itu kan. Itu. Jadi, wasifatu walhalu sifatu. Padahal bermula sifat-sifat itu ghairu zati lah yang lain daripada zat, iaitu zaid ala zat yang asing daripada zat, suku sakat kau yang lain daripada zat, walau dia tak boleh becek, tak boleh pisah daripada zat. Nah, bighilafihi hal ka'a dengan menyalahilah iyo adu sifat tu, adu wujud tu. Bi khilafi ay bi khilafi adil wujudi sifat. Betul. Ada tu dalil tu ada itu dulu. Qauluhu bi khilafi ay bi khilafi adil wujudi sifatan. Hal ka ada menyalahilah ia membilangkan ada tu sebagai satu sifat alal qaulil awali di atas pendapat yang pertama. Kalau pendapat yang pertama hari itu, ada-ada tu dia kata, al-halul wajibatu lizzati madamati zatu. Nah? La tu'allalu bi'illatin. Nah, satu kelakuan yang menengahi antara ada dengan tak ada, yang mesti yang lazim bagi sesuatu yang sah bersifat dengan ada, selama mana adalah diri perkara yang sah bersifat dengan ada tu, hal keadaan hal tersebut tidak dikeranakan dengan satu kerana. Kalau pendapat tu membilangkan ada satu sifat, jelah tu. Lagu mana? Tafrik pada kata bi khilafi. Fa inna ya lahu. Maka sesungguhnya
jadilah. Qaul Abul Has Abu Mansur Al-Maturidi tu, hu akan, dia akan wujud tu, sifatan sebagai satu sifat tu. Tu zahirun nyato ailana bagi kita. Nyato jelah ha. Nyato. Nah, pasal pasal ada tu ialah satu kelakuan alhal mayakunu baina mayakunu wasitatun bainal wujud wal ada. Nah, alhalu mayakunu wasitatun bainal wujud wal ada. Mana satu kelakuan yang menengahi antara ada dengan tak ada. Perkara yang asing. Mana perkara yang sabitun fil kharij. Nah, sungguh pada kharij. Sungguh di luar daripada zihin. Nah, dia bukan zat. Nah, dan dia asing daripada zat. Tapi dia tu satu perkara yang menengahi antara ada dengan tak ada. Tak naik siapa tahap ada betul-betul sehingga boleh tengok. Dan tak turun siapa tahap tak ada langsung. Siapa tak reti berapa lah bila sebut ada. Tak ke? Sabit bagi diri perkara yang sah bersifat dengan ada. Selama mana ada selama diri perkara tersebut. Tak dikeranakan dengan satu kerana. Kalau kita menjalani di atas pendapat ni, nyatalah wujud tu ialah satu sifat. Tapi kalau kita menjalani di atas pendapat Imam Abu Hasan Asy'ari, tak nyata tu sifat. Pasal Imam Abu Hasan Asy'ari kata, wujud ainu zat. La za'i ala zat. Nah, ada tu ialah diri zat. Bukan yang asing suku sakat daripada zat. Kalau kita ada tu zat bukan sifat. Ada tu zat. Bukan sifat. Pasal kalau sifat za'i ala zat. Nah, as-sifatu ghairu zat. Sifat tu lain daripada zat. Za'i ala zat. Lebih asing daripada zat. Tengok. Aku tengok dah. Habis situ. Nak tahan dari situ. Kemudian kata Imam Ibrahim Al-Bayjuri. Nah, faqala syarihu rahimahullahu ta'ala. Qauluhu qaulul musannifi. Bermula perkataannya perkataan bagi musannif. Itu bermula perkataannya perkataan bagi musannif. Wa qalal asy'ariyu, dan telah berkatalah oleh Imam Abu Hasan al-Asy'ariyu. Ilah ay iqra ila akhiril ibarah. Bacalah siapa ke akhir ibarah tu. Nah. Haza. Bermula ini qaul ni. Haza bermula ini qaul. Musannih. Bermula ini qaul. Perkataan musannih kata. Telah berkata oleh Imam Abul Hasan Al-Asy'ari ni. Muqabilun ialah muqabi. Muqabi ni maknanya yang bertentangnya. Lima bagi barang, yang ini bagi qaul, qablahu sebelum daripadanya, sebelum daripada hadzal qaul wa qala al abul hasan al asy'ari ni wa qala al asy'ari. Jadi seolah-olahnya musannif nak bawa pendapat yang bertentangan dengan pendapat yang sebelum ni. Gitu ya ayatnya. Hadza ini perkataan musannif kata wa qala al asy'ari ni muqabilun lima qablahu, sebagai muqabil. Muqabil mana hak bertentangan, muqabil. Nah, muqabalah dia panggil muqabil, mana yang bertentangan. Ma lima akan barang, akan qaul, barang ma tu akan barang, ini akan pendapat. Qablahu yang sebelumnya, sebelum hazal qaul ni, mana pendapat yang sebelum ni, itu al wujud. Wa qala ghairul imam al asy'ari al wujud ya Allah hal wajibatul izah itulah ilah. Tu sebagai bertentangnya hak tu wak mari hak ni sebagai nak wi jadi muqabalah, nak bertentangnya dengan hak sebelum ni. Tu dah. Wa ja'ala jama'atun minal ulama, dan telah menjadilah oleh satu jemaah, yakni satu jemaah daripada ulama mutakallimin, al-khilafa akan khilaf tersebut, al-khilaf baina qaulaini tu, al-khilafa akan khilaf, khilaf mana? Khilaf di antara dua pendapat, mana pendapat Imam Abu Hasan Al-Asy'ari wujud ainul mawjud,
pendapat Imam Abi Mansur Al-Maturidi wujud al-halu sabitatu lizza. Itu mana? Dua qaul tu. Mana telah menjadilah oleh satu jemaah daripada ulama mutakallimin akan al-khilaf, akan khilaf tersebut. Khilaf mana? Khilaf antara pendapat Imam Abu Hasan Asy'ari wujud tu diri zat dengan wujud tu ialah satu kelakuan yang menengahi antara ada dengan tak ada yang sabit bagi zat. Ha, menjadi ke apa? Lafziyan ai khilafan lafziyan, akan khilaf hak bahasa lafzi saja. Ha, bukan khilaf hakiki dak. Jadi bila khilaf lafzi dengar, ha, boleh ihtimam, boleh tanggung, boleh muhtamal, neh? Boleh ditanggung, boleh bermasuk-masuk ke, boleh dihipung ke dua kaul ni satu. Ha, tu satu jemaah di kalangan ulama tu buat lagu tu. Mana? Wa alaihi. Dan di atasnya lah. Mana? Wa alaihi. Ayu. Wa ala. Wa ala. Wa alaihi. Ay wa ala ja'lil khilafi bainal qawlaini khilafan lafziyang ni. Nah gitu lah. Wa alaihi dan di atasnya. Nah, di atas mana? Di atas menjadikan akan khilaf dua pendapat itu akan khilaf yang lafzi saja tu, masya telah berjalanlah sahibul jauharati oleh tuan empunya bagi jauharati tauhid. Siapa? Imam Ibrahim Al-Laqani fi syarhiha, di dalam syarah nyu syarah jauharati tauhid. Dalam umdatil murid, kalau syarahil akbar, syarahil kabir, ya syarah jauharati tauhid ni kan banyak neh. Banyak sebenarnya kalau hak tua Imam Ibrahim Al-Laqani sendiri itu ada tiga dah. Syarah sagir, syarah wasi, syarah kabir. Neh. Ngeceklah dalam syarah apa tahu, neh. Kena cek tengok. Biasanya dalam syarah kabir. Umdatil murid. Biasanya kalau hok benda-benda selit-selit sepik-sepik halus-halus je bahan ni dalam kitab Syarhil Kabir eh. Kita tengok dah tu. Wa alaihi dan di atasnya lah. Mana? Di atas menjadikan khilaf di antara dua pendapat Imam Abu Hasan Asy'ari, Imam Abu Mansur Al-Maturidi itu sebagai khilaf yang bahasa lafzi saja, telah menjalani oleh tuan empunya bagi jawaharati tauhid, yakni Imam Ibrahim Al-Laqani fi syarhiha, di dalam syarah bagi jawaharati tauhid. Lagu mana? Fahumila atau fahamala hazal qaul. Nah, atau fahumila hazal qaulu, maka ditanggungkan siapa? Nah, ditanggungkan siapa? Iaitu Imam Ibrahim Al-Laqani lah. Hazal qawlu, akan ini pendapat. Tu. Pendapat yang mengatakan khilaf antara Abu Hasan Asy'ari, Abu Mansur Al-Maturidi tentang diri ada tu diri zat ke kau lain daripada zat ni sebagai khilaf lafzi, telah menanggung di atas ini pendapat. Ha. Humila-humila atau hamala-hamala. Takluk pada kata hamalah. Ala annal wujudah. Di atas bahawa seada itu. Laisa zaidan fil khariji. Bukanlah ia yang asing suku sakak pada kharij. Nah, ini pada kharij zihni. Pada luar daripada akal. Pada kenampakan di mata kepala. Lagu mana laisa zaidan fil khariji zihni? Nak taswi pada kata laisa zaidan. Taswi pada manpi ini. Wa zalika laisa zaidan fil khariji zihni ni. Bermula demikian itu ketiadaan asing suku sakak pada kenampakan mata kepala di luar daripada akal itu, musawwarun digambarkan dia bihaisu dengan sekira-kira tasih ru'yatuhu, sah oleh dilihat akan dia, akan diada. Ha, kena? Itu jadi pendapat Imam Abu Hasan Asy'ari kata, wujud ainul mawujud, maknanya laisa za'i ala za' fil khari. Mana apa? Ada tu, diri
diri zat, bukan yang asing daripada zat pada kenampakan mata kepala di luar daripada zihin fikiran, iaitu dengan makna sekira-kira tak boleh dilihatkan ada tersebut. Nah, itu dah. Tasih huru'yatuhu. Sah boleh dilihatkan yang ini. La tasih huru'yatuhu. Nah, tidak sah lah boleh lihat. Tu ingat tu. Taswi ni taswi pada kata laisa za'id tu. Bukan za'id dah. Nah, tidak boleh dilihat lah maksudnya. Tidak sah untuk dilihat akan dia ada. Itu dah. Maknanya? Ataupun boleh juga kita kata taswi pada kata za'id. Boleh ke? Sebab dia wakmari misal kasawadi wal bayadi. Nampak tak? Jadi, lagu manakah za'id ala za'id za'idan fil khariji wa zalika za'id musawwarun bihaisu tasihu ru'yatuhu. Ha, boleh. Kena gitu. Taswi pada kata za'id lah. Bukan laisa za'id tak. Silap-silap adik. Nah. Tu. Bukan taswi pada kata nafi. Taswi pada kata manfi. Betul dah aku sebut tadi. Taswi pada kata manfi. Nah. Za'id tu manfi. Laisa tu nafi. Bukan taswir pada kata laisa za'idan tu. Taswir pada kata za'id tu. Ha, manfi tu, za'id. Lagu mana kau yang asing suku sakat? Pada kharij, pada luar daripada zihin. Boleh nampak pada mata kepala. Lagu mana? Bihaisu dengan sekira-kira. Tasih huruk yatuhu. Soh boleh dilihat akan dia. Nah. Kalau za'i ala za' mana ta za'i fil khariji zihni mana tasih huru'yatu soh untuk boleh dilihat macam kudrak, irada, ilmu, hayat, sama, basar, kalam itu sifat wujudiyah. Apa nama wujudiyah? Ay za'i ala za' yang asing daripada za' la hiya huwa wa la hiya ghairuhu. Maka sebab tu tasih huru'yatul kudrah, tasih huru'yatul irada, tasih huru'yatul ilim, tasih ru'yatul hayah, tasih ru'yatul sama' wal basar wa kalam. Itu dah. Misal orang panggil apa? Za'id ala za' fil khariji. Tapi fi haqqil hadisi. Kasawadi wal bayadi, seperti hitam dan putih. Tengok. Hitam dan putih tu kan? Boleh lihat tak? Boleh lihat. Kopiah Yusuf putih, Pak. Tengok di piah, nampak tak putih? Nampak dah. Tu baju Yusuk pink. Pink apa betul? Pink ni. Sudah. Tak reti warna ya. Pink. Pink pinggi ya. Ada sini. Tu. Nampak tak? Nampak, nampak baju pun nampak, pink di baju tu pun nampak. Hitam di rambut pun nampak, rambut pun nampak, hitam di rambut pun nampak. Itu dia panggil apa? Za'id ala za' fil khariji zihni. Lebih asing yang lain daripada za' pada kenampakan mata kepala di luar daripada fikiran akal. Itu. Kampu itu. Kalau tak asal ngaji, kampu itu tak payah apa. Itu. Kasawah diwal bayadi, seperti hitam dan putih. Tu maksud dia kata Imam Ibrahim Al-Laqani. Jadi ada tu bukan yang asing daripada zat, yakni pada kenampakan mata kepala. Seumpama kudrak irodak ke ada, dia kata. Lepas tu, bal huwa, bahkan ia wujud tu dah tak nampak juga di mata kepala. Ada tu apa? Balhuwa. Ni ya gabo ni. Faham tak? Ya gabo. Faham tak? Ya gabo. Pertama tu. Pertama. Wujudan. Laisazan. Farid. Faham tak? Apa makna al-wujud? Ini mawujud. Laisazan. Al-azak. Farid ini. Bihaisu. Tasih huruf. Yaitu. Kasawak. Jadi dia gi hipo yang kata maksud Imam Abu Hasan Asy'ari kata ada tu diri zat bukan yang asing daripada zat dah pada luar kenampakan mata kepala, luar daripada fikiran akal, dengan sekira-kira maknanya ada tu tak dapat dilihat dengan mata kepala. Apabila tak dapat dilihat ada dengan mata kepala, ada tu gapo?
bal huwa, bahkan ia ada wujud tu halun. Iyalah ha. Ha. Yahipun dengan kaul Abu Mansur Al-Maturidi. Nampak tak? Ya gihipung gitu eh. Tu dah. Jadi hipung dua kaul tu makna fahumilah tu. Fahamalah hadzal qaul ala anna al-wujud laisa za'id. Tengok. Bila lagu tu tafri'nya, ini tafri'. Fala yunafi al-qaul sabiqa. Fala yunafi, maka tidak menafilah apa hadzal qaul ah? Hadzal qaulil imamil Abil Hasanil Asy'ari alwujud ainul maujud la za'i alal maujud bisababil hamli bisababil hamli nah al qaul as-sabiqo begitu dah fala yunafi maka tidak menafilah hadzal qaul oleh ini pendapat Imam Abu Hasan Al-Asy'ari wujud ainul maujud la za'al maujud bisa bahkan tidak ihtimal itu nafi. Kalau tidak ihtimal itu nafi itu dengan sebab kita hamlu kita ihtimal kita tanggung dengan sebab Imam Ibrahim Al-Laqaniyah tanggung lagu itu tidak menafi lah jadi al-qawla sabiqo akan pendapat yang sebelum ini mana wujud ghairul maujud bal halun lizati madamati zatu nah ghairu mu'allalatin bi illati ghairu mu'allalatin bi illati tu dah tu berak kalau kita ihtimal lagu tu tak berlawannya jadinya tu habis itu. Bal huwa. Pak tak berlawan jadi mana? Bal huwa bahkan ia hal qaul li imamil asy'ari ni. Bahkan ia ini pendapat bagi Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari ni. Raji'un ilaihi kembali sama juga kepadanya kepada pendapat Imam Abi Mansur Al-Maturidi. Raji'un kembali ilaihi ilal qawli li imami Abi Mansur Al-Maturidi. Mana? Al-wujud huwa ghairul maujud. Nah, wujud tu bukan. Wujud. Apa tu? Al-wujud ghairul maujud. Wujud tu lain daripada zat maujud tu. Ada tu bukan diri ada. Bukan diri yang ada. Ada tu yang lain daripada diri yang ada. Ya. Ada tu asing daripada zat ada tu lain zat tu lain apa ada tu apa ada tu halun lid al halu sabitatul lizati madamati zatu ghairu ma'allati illati satu kelakuan yang menengahi antara ada dengan tak ada sabit bagi diri perkara yang sifat dengan ada selama mana adalah diri perkara yang sah bersifat dengan ada tak dikarenakan dengan satu kerana kembali situ juga jadi hadzal khilaf lafzi ini khilaf lafzi saja. Kalau kita ikut Imam Qaniyah sini balah nak harmoni nah. Ayolah kita harmoni janganlah balah ini. itu dah. Tapi ini khilafut tahqiq dah. Khilafut tahqiq bang. Cara satu jemaah daripada ulama mutakallimin termasuk Imam Ibrahim Al-Laqani gitanggung. Gi ihtimalkan orang panggil qaul Imam Abu Hasan Asy'ari tu raji'un li qauli Imam Abi Mansur Al-Maturidi tu dia panggil apa? Dia panggil khilafut tahqiq. Menyalahi pendapat yang tahqiq. Pendapat tahqiq mana? Wa tahqiqu ay wal qaulul muhaqqaq dan bermula qaul yang tahqiq. Muhaqqaq ya. Qaul yang tahqiq ni annal khilafa bahawa ialah bahawasanya bermula khilaf itu annal khilafa ay annal khilafa baina qaulaini itu bahawasa khilaf di antara dua pendapat itu tu annal khilafa ay annal khilafa baina qaulaini fi annal wujud ainul maujud nah wal wujud
wujud, ghairul wujud. Nah itu. Hakikiyun ay khilafun hakikiyun. Iyalah khilaf hakiki, khilaf sloti. Nah, bahasa kita. Oh, khilaf lu. Balah lu. Okey, balah la la la. Tak sama sungguh. Mungkin sama tu awal-awal gitu ya tak. Nah, tak sama tu dah sama sungguh. Khilaf hakiki. Bukan khilaf lafzi, khilaf sungguh. Tak lawak nyetak sikit pun. Pas apa tu? Ha, tengok. Li'annahu la'an hala wa sya'an. Pas apa? Qaul tahqiq kata khilaf dua qaul tu khilaf sengerti tu. Bukan khilaf lafzi. Bukan khilaf olok-olok tak. Bukan boleh dihipung ke apa tak. Li'annahu li'anna hala wa sya'an. Kerana bahawasanya in at qaina in abqaina mungkin at qaina leh. Kalau kita bertakwalah oleh kita berak. In abqaina ibaratal asy'ari. Jika memperkekalah oleh kita akan ibarah Imam Abil Hasan Al Asy'ari kekal di atas zahir ibarah. Nah. Perkekal kalau panggil ibarat Imam Abil Hasan Al Asy'ari kata wujud ainul maujud. Ha, memperkekal takluk pada tu abqaina. Memperkekal oleh kita ala zahiriha di atas zahir-zahirnya nyo ibarah. Kalau kita duduk berlaku di atas zahir ibarat, mana zahir ibarat? Wujud ainul maujud. Wujud ada, ainu diri, maujud yang ada, zat maknanya. Jadi ada ialah diri yang ada, diri zat. Kata memperkekal ni. Jawab dia tu bawah fazahira. Ni jumlah mutaridah. Kama ai wa zalika abqaina ibaratal asy'ari 'ala zahiri tu. Nah. Kainun kama adalah ia seperti mana barang alaihi ai jaru alaihi yang telah menjalanilah di atasnya di atas ma di atas barang di atas pendapat diperkekalkan zahir ibarat Imam Abu Hasan Al-Asy'ari jam'un oleh satu jumu'ah minal asy'ari minal asy'irati di kalangan ulama asy'ari banyak jam'un ai minal mutaqaddimin al asy'ariyati di asy'ari ia kekal di atas zahir nak tahu apa jelas hari tu wahwa dan iyalah mana iyalah iyalah ibqa' tu nah iyalah ibqa'u ibarah al asy'ari ala zahir tu dan iyalah apa iyalah dah diperkekalkan ibarah Imam Abu Hasan Asy'ari di atas zahir tu al mutabadirun al mutabadiru makna yang disegera faham al mutabadaru boleh al mutabadiru boleh makna yang disegera fahamkan min ibarati syekhi daripada ibarat syekh Muhammad Al-Fadhali. Ha, nah. Ya tu. Kata zahir tu makna ke? Sebab tu Imam Muhammad Fadhali kata wa ala hazala yazharu adul wujudi sifatan. Betul tak? Ha, sebab apa? Sebab kalau kita berlaku di atas abqaina ala apa? Abqaina ibaratal asy'ari ala zahir. Tu dah. Hak tu lah hak kita segera faham pada ibarat Syekh Muhammad Fadhali pun. Pada kitab kifayatul awam di luar tu. Ha, jawab bagi in abqaina. Kalau kita memperkekalkan ibarat Imam Abu Hasan Asy'ari, memperkekal di atas zahirnya ibarat fa zahirun maka nyata iyo apa? Fa zahirun ai fa zahirun fi annal khilaf bainal qaulaini khilafun haqiqiyyun. Nah, itu dah. Maka nyata lah iyo apa? Nyatalah ia, yakni nyatalah pada bahawasanya khilaf di antara dua pendapat Imam Abu Hasan Asy'ari dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi ialah khilaf yang sengoti-ngoti khilaf. Khilaf hakiki. Begitu dah. Habis. Wa in awwilna dan jika kita mentakwilkan ha akan dia akan ibarah li Imam Al-Hasan Al-Asy'ari tu
awilnaha bima qalahu ma'du wa ghairuhu minal muhaqqiqi. Ha, ini mutaakhirin asy'ariyah. Ha, mutaakhir asy'ariyah inilah. Jadi orang panggil apa? Membilangkan wujud itu ialah sifat. Pasal dia panggil amrun i'tibari. Tapi di situ lah habigah dia bahasa wa in awilnaha wallahu a'lam. Wa in awil au awal boleh. Nah, wa in awalnaha atau awilnaha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairin ajil ajli ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amalin wa niyatin wa'tiqadin min an-nar wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amalin wa niyatin wa'tiqad wa nas'aluka min khairin ma nas'aluka min rasulika nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma na'inna bi sharri wa qadri wa sayyidina Muhammad Alhamdulillah.